Assalamualaikum, salam sejahtera. Jom, hari ni saya nak pergi deliver satu Toyota Voxy. So, kereta pun dah siap. Kita nak deliver dekat Bandar Kinrara, tak jauh pun. Okay, ini adalah Toyota Voxy full spec tahun 2017. So, kalau boleh tengok dekat showroom saya ni dah kosong dah ni. Dah kosong. So, kita tunggu next batch masuk, mungkin pertengahan puasa dan banyak masuk pada bulan 5. So nanti saya akan update lah dekat YouTube saya kereta apa yang akan masuk showroom nanti. Dan thank you so much kepada customer yang dah booking tengah jalan loan dengan Arif. InsyaAllah kereta akan keluar sebelum raya. So masa ni saya ada lagi kat depan tu. Let's go. Ni owner dia. Nama puan? Ha? Nama puan? Nama Farhana. Daripada Kelantan kan? Kelantan, Kelantan jauh. Ha, ni pun Kelantan kan ni? Ha, jom Kelantan. Ni orang Melayu ke orang Chinese? Tapi dah macam Melayu dah ni. So kereta dah selamat diserahkan. Very simple. Tepi jalan je, Jo. Owner pun sempoi. Sangat-sangat sempoi. Tepi jalan je. So kita dah ambil gambar semua. Baru nak sign. Kita dekat mana, Jo, sekarang? Kinrara. Bandar Kinrara. Kinrara. Ada ucapan sikit tak orang Kelantan nak beli kereta? Okey, siapa nak beli kereta beli dengan Arif. Alhamdulillah. So semua settle, kereta ni saya dah buat semua siap-siap. Dah isi minyak. Dah boleh lepas ni dah boleh jalan lah. InsyaAllah. Jom kita pergi sign kat dalam. Alright. Let's go. Sekarang saya nak sign dulu. Biasa ambil gambar last, tapi sampai-sampai terus ambil gambar. Sebab sini parking susah. Saya sampai-sampai saya tak jumpa owner, tapi Joe je owner. So sekarang kita dengan abang ni nak deliver dan settle semua. Thank you so much kepada owner ni yang sangat-sangat mudah untuk saya berurusan. Owner, tapi owner sibuk. Saya WhatsApp ini besok dia reply. Sebab dia sangat sibuk. So sama, semua sibuk. So alhamdulillah semua settle. So contact. Ada ingat dah. Alhamdulillah video ni pendek je sebab owner urgent, dia ada program. Saya kacau dia ada program. Saya kacau juga, so dia sign. Kalau dia tak sign, saya tak ada commission. So sign, alhamdulillah semua settle. Besok kita nak deliver lagi. So thank you so much Jo, tolong Arif-Arin. Ini kita dah kenal tadi ke tu, kita belum kenal. Tuan, perkenalkan diri sikit tuan. Nama Wan Muhammad bin Wan Mukhtar. Daripada Kelantan juga? Ya, Kelantan. Daripada Kelantan. Okey, ucapan sikit lah kepada bakal pembeli ataupun orang Kelantan yang nak beli online. Sebab owner ni, Jo, owner ni masuk booking, loan approve, dah sign pun datang tak kereta. Datang tak kereta pun sekejap, deliver pun sekejap. Ucapan sikit. Capai sikit, dia malu lah pula. Dia senyum simple. Untuk orang Kelantan ke, okay. Tapi so far saya banyak orang Kelantan yang support saya. Ya, kepada semua warga Kelantan, kalau nak beli kereta, boleh beli dengan Arif. Maksudnya, walaupun kita di Kelantan kan, tapi benda ni senang, mudah. Especially dengan Arif lah. Segala proses ni cepat. Okay, terbaik. Tuan? Satu ringkasan mudah lah untuk urusan pembelian. Mudah dah pantas. Orang kata-kata mudah berkira. Mudah kira. So bila settle program saya hari ni dan saya dah kacau program customer, kita nak balik dan saya akan kata customer. So thank you so much kepada puan dan tuan support Arif-Arin. Saya doakan semoga selamat dalam setiap pemanduan. Kereta ni isi minyak jalan, semua dah siap. Minyak dah penuh je tadi kan? Sampai Kelantan. So kita jumpa next deliver. Okay, thank you. So FD2521, orang Kelantan kalau tengok dia beli dengan Arif-Arin. Owner ni 100% online. Lepas tu dia datang bila dia dah sign loan. Datang pun 5 minit, deliver kereta 5 minit. Alhamdulillah dapat customer yang mudah. Duk, lampu tak padam, duk.
Teruk. Joe tinggalkan tap R tu, tak tahu enjin padam tak? Padam. Ini padam, lampu tak padam tadi. Aduh. Jom. Jom.